Sí, Angan Kupon, yo. Angan Ley dos. Pambugi. Jingre. Taningre, taningre. Pakre. Pakre, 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 pakre. Semuanya, kaya tonggi sih, lambi. Jadi canggih ya, Dana. Eh, lagi baik ngau, eh, lambi ngau mau pada ulang ya, Bapak. Tanning rain. Yam tin jail ra. Yam tin jail ra bana. Yam ki ra. Khi ta da bum ni da ga nam. Si angang kupon jong, angang pembuli. Sibu sibu ke makan atau nggak ya pesi? Angang sini mau ne? Iya, kang dego. Asik yang hari jam lagi si pari nih pesi. Kemarin pembuli tak mana ikut main leh dia. Mana leh table macam tu tunggal leh sama ke? Ha, macam tu bingko. Kau ne? Eh? Iya. Mana video nama video? Hai, jalo. Hai. Hai. Mama kang berja. Mama juga kang berna. Papa pun berjalan nungai berak. Nungai kau papa berja. Kau nungai, wah, hakam jenjo. Soalnya kaya tonggi si lambi sejeng ya, dana. Eh, lagi baik ngau, eh, lebih ngau mau pada ulang ke apa? Sejeng ni ada straight tower ni ada na. Si mawang tower ni kalau itu mian ni jitu, kalau itu tower, angon tom jela kita apa? Mawang ni kalau itu yang ni beran ya. Ama itu tower ni. Eh, lebih ngau ni na, si si lagi, orang dah hai, orang dah hai ni ada na ko. Si bukia, adum cepat lebih ni na kange apa sih? Aduga, stretch. Jadi, cuma lagi si tauri belum biji lagi. Aina oilom dah hidup aga. Sakra kadi lampil dah tu ni. Adu di kangnya macam tu. Aina dom sakle macam tu belum biji. Aduga, eh, lagi macam, eh, dok ni tenun lori Thailand macam ni. Aina lampil ngau macam tenun ni. Adu si, macam cuma sana kiri lampil je. Si sana kiri lampil dom dah tu ni. Aina mesti lagi jadi si kiri lampil je. Si dah tukar lagi. Si lagi ni aga. So aina tukar lagi. Aina kang belum biji juga lagi. Aidi aduh ni nak hal lagi ni, tak boleh lihat juga. Soalnya tak boleh lagi. Mesti kita mesti je left high agak leh dek. Left high agak leh. Aduh, naik je left high rona, left high je leh. Je kau orang. Si high je leh. Aduh ka. Mereka nara me, mereka nara muka thola ka. Si thola ya tu na. Eh, terang kapai ni dah. Thola ka kadang tu tu, nanti dia try dek itu ngau ho kere bayi. Aini nak kamu lambi tu jadi ka. Right room dah high ber, ama ke orang lain ber, aduh ibu cik lain ram dera, si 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 dia jadi lagu tadi. Aduh ke semai na jingga kahbo ni leme, si tu right tadi orang high ber, orang kangbo orang malik aja, semai na right orang high sih dah. Aini kangbo lambi tadi semai na di tuk dia kamera. अरे ये गाँव रे बस कर कर ये ना तारे ये कंग रे साइड लगे तो जो ये आइने कंग बोला बीच में आइने कंग बोला बीच में ये उल्लक क्या बा ये आइने कंग बोला बीच में सुन माने रे बा अरे वो चिंगी है वो ना ये तो लगा चिंग आम तक तो चिंगी अखोई आधा वास्तव ले जाए असी ऊँची तो ये वाकन जगह बुद्धि पाई बा
아르가 아이는 한 돌이 이제 처음 살때 돌아보내봐. 아이는 강물다 미도 뭉자 세봐. 아이는 강물다 미드는 시즌해봐. 이제 마이너 하이젤런이도 나가. 마이너 레프럼다 하이젤런이. 아르가 아이는 강물다 미드 마이너 보여봐. 아이러 람비디 아르마나 봐. 누가 살살 이웃매 암잡도 만다 비네요. 스마이나 독질러가 라이론드 스마이나 양파잖아 하이브네 이런 강물람 비즈들이도 내가 스마이나 두반 면 펌보래 스마이나 하이라가 아이네 강물람 비즈들 다잡아버려 이 아이네 아두 아이네 그 사이기 정우 펌들이 깨끗한 거 오분이 매이제 실람 비즈들 또 있는 사건이나 이런 강이야 실람 비즈들 마인더가 라이론 포가 아도마 회의 시대 거의 유모 망롱 일람 비드듬 따드니야 봐. 제일라 거지데. 어이 트래픽 잠. 하이나 고쿨 고쿨러기 유모 이름부터 아디모 망다듬 따락드니야 봐. 하이나 강니벨람 비즈데 살아가는도. 시대 살아가. 섬다 라이론 너무 가 하이니 드는 거. 스마일 라이론 너무 하이니. 아가 신마 공부 고콜하기 뭐 이거 망대 떨어가 아 사기 아니가 사야 징도 우드네 봐 징기 왔어 우드네 시리즈라 아니고 또 아들레도 왔어 얼어 정말 우리가 실험 비지네 나 칼라가 타오르 있네 봐 이나 아루 어렵네 나도 우리도 왔어 얼 징기 회자라고 징들레 봐 왔어 얼 우리도 제시 마이너 에디 이라에 강조하지 상호 이번도 나나 상호 이번들 라비 인어야 양 벅지하다 보다 셀로기